lukisan comot dan senyuman budak jiran. Mak, tengok ni, lukisan Sarah dapat A. Sarah berlari masuk ke dalam rumah dengan gembira, menunjukkan hasil lukisannya kepada ibunya. Wah, cantiknya lukisan Sarah. Mak bangga dengan Sarah. Ibu memeluk Sarah dengan penuh kasih sayang. Dari tingkap rumah Sarah ternampak Amir, budak jiran sebelah yang sering bermain bersamanya. Amir sedang duduk sendirian di bangku taman, kelihatan murung. Mak Sarah pergi jumpa Amir. Kejap ya, Sarah meminta izin. Boleh, tapi jangan lama-lama. Dah nak maghrib ni. Sarah menghampiri Amir yang masih termanggu sendirian. Amir, kenapa duduk sorang-sorang? Sarah bertanya dengan lembut. Tak ada apa-apa, Sarah. Amir cuba tersenyum, tapi Sarah dapat lihat ada kesedihan di matanya. Jom lukis sama-sama. Sarah ada bawa kertas lukisan lebih. Sarah mengeluarkan kertas dan pensel warna dari beg sekolahnya. Sarah pandai lukis, Amir tak pandai pun. Nanti lukisan Amir comot je. Tak apa, yang penting kita happy masa lukis. Jom cuba. Mereka berdua mula melukis. Sarah melukis pemandangan taman dengan pokok-pokok yang cantik. Amir pula cuba melukis, tapi hasilnya tidak seperti yang diharapkan. Sarah, lukisan Amir tak cantik macam Sarah punya. Amir kelihatan kecewa. Cantik apa? Tengok ni, pokok yang Amir lukis ada bentuk tersendiri. Macam pokok ajaib dalam cerita dongeng. Mendengar kata-kata Sarah, Amir mula tersenyum. Betul ke Sarah? Betul, setiap orang ada cara lukis yang berbeza. Yang penting kita enjoy masa buat. Nanti lama-lama mesti akan jadi lebih bagus. Terima kasih Sarah. Sarah memang kawan yang baik. Mereka terus melukis sambil bercerita dan ketawa. Tanpa disedari, lukisan yang pada mulanya kelihatan comot mula kelihatan lebih bermakna dengan sentuhan warna-warni dan imajinasi mereka. Amir, dah nak maghrib ni. Ibu Sarah memanggil dari jauh. Nah, Amir, simpan lukisan ni. Esok kita sambung lukis lagi ya. Okey, Sarah. Terima kasih sebab lukis sama-sama dengan Amir hari ni. Sarah gembira melihat senyuman di wajah Amir telah kembali. Kadang-kadang persahabatan yang ikhlas mampu mengubah lukisan yang comot menjadi karya yang bermakna. Kisah ini mengajar kita bahawa nilai sesuatu tidak hanya terletak pada kesempurnaannya, tetapi juga pada keikhlasan dan kegembiraan yang dibawa. Seperti lukisan Amir yang comot tetapi penuh dengan makna persahabatan. Terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa like, share dan subscribe untuk lebih banyak kisah yang memberi inspirasi. Jumpa lagi dalam video seterusnya.